Ignacio Natso Insa Bohiges atau dikenali sebagai Natso Insa, dilahirkan pada 9 Jun 1986. Bermain selaku di posisi tengah, dilahirkan di Cocentaina, Spanyol. Natso Insa secara sah menjadi pemain Johor Darul Takzim dengan nilai perpindahan sebanyak 1.9 juta ringgit. Natso Insa juga dikenali di Liga Spanyol dengan awalnya bermain di pasukan Valencia B. Ia membuat penampilan pertama untuk pasukan utama dalam perlawanan persahabatan menentang Fenerbahce pada Julai 2006. Tetapi beliau menghabiskan sebahagian besar musimnya di dalam Liga Kedua Spanyol. Natso Insa juga pernah menjadi pemain pengganti dalam Liga Juara-Juara Eropah. Tetapi pasukannya, iaitu Valencia, tewas di tangan AS Roma 1-0. Pada musim 2007, Natso Insa dipinjamkan di kelab SD Eibar yang bermain di Liga Spanyol dan menjaringkan 2 gol dalam hanya 33 penampilan. Kontraknya telah diperbaharui di mana dia kurang membuat penampilan dan pasukannya menghadapi penyingkiran Liga. Pada Ogos 2009, Natso Insa berpindah di kelab Villarreal. Tetapi beliau menghabiskan musim pertamanya dengan pasukan simpanan. Dia hanya bermain satu perlawanan untuk pasukan utamanya selama 11 minit tetapi tewas di tangan Osasuna dengan jaringan 1-0. Kemudian beliau berhijrah di kelab Celta Vigo dan beraksi pada tahun 2011 hingga 2013 dan berjaya menjaringkan 3 gol selama 46 penampilannya. Kemudian beliau berhijrah di kelab Turki iaitu Antalyaspor pada tahun 2013 hingga 2014 dan membuat penampilannya sebanyak 16 kali. Pada tahun 2015, beliau berhijrah di kelab Real Zaragoza dan membuat penampilan sebanyak 17 kali. Pada tahun yang sama, beliau berhijrah di Liga Kedua Spanyol iaitu kelab Alcorcón dan menjaringkan 2 gol selama 34 penampilannya. Selepas itu, beliau kembali semula ke Liga Utama Spanyol iaitu kelab Levante. Dari tahun 2016 sehingga 2017, beliau berjaya menjaringkan 2 gol selama 35 penampilannya dan kini beliau beraksi untuk Liga Utama Malaysia iaitu Johor Darul Takzim. Dari tahun 2017 sehingga kini, Natso Insa juga mempunyai adik iaitu Kiko Insa yang pernah bermain di Liga Malaysia seperti kelab Seri Pahang FC dan juga Johor Darul Takzim. Sampai di sini saja mengenai siapa Natso Insa yang kini bermain untuk Johor Darul Takzim. Sekian, terima kasih.